siapa-siapa yang berminat boleh dapatkan. Harga RM199 untuk member, RM179 kita jual dekat ni lah, paket lah. Hidup STRNGR. Kita ada hadiah daripada Shipwreck Skateboard, ada sticker daripada STRNGR, so kita nak giveaway banyak-banyak dekat budak-budak ni. So Lel, aku punch Lel, first Lel dapat sticker, so lepas seorang Lel, aku kasih lah. So, sampai lah. Korang gaduh lah, siapa jalan tu? Aku tak kisah benda. First try je. Front side, back side. And the next trick is called the hospital flip. Why is it called a hospital Eh, apa? Rocket grind. Rocket grind untuk baju. Kaget lah. Ya. Kita buka game. Game ni dah habis. Kita main game ni untuk. Okay, yang seterusnya kita main dekat Aran. Gigi menang. Otak kau. So, macam biasa lah. Kukal trick kena buat lah. Okay, trick yang pertama kita tak tahu. Rock to Becky. Yeah.
Timpang balik. Dah keluar, timpang balik. Dah tak left. Macam ni, macam ni. Kau jangan. Ada mana? Cuba. Kira lah, apa-apa trik sekali pun. Dan penting trik. Apa dia? Selain daripada oli, noli, switch, peki. One side, one tip. Okay, apa nak kisah apa-apa nyanyi trik. Pilih satu trik, orang lain dapat hadiah. Tapi kan sebab ni ada baju kecil. Boleh. Okay, this size XS tau. So yang ni aku bawa ni half top kau sebenarnya. Size XS, memang tinggal satu je. Tapi satu cara kau kena naik. Tadi kau konsep AT kan? Tak apa. Konsep AT, kau lah aku bagi kau baju. Alright. Boleh dulu. Boleh dapat tiga. Okay, yang lain trik lah. Boleh. Tak mengambil alat kau. Boleh dapat aja. Mendrone, kucing mendrone. Awal dah. Aduh. Boleh lah, Oli. Sika. Pergi ni. Belum lah. Raya. Nak buat Oli. It was at this moment that he knew he fucked up. Hello.
camera, go on camera. Selit. Eh, tak sarapan eh? Dulu. Tak sarapan ke? Dah siap makan sedap tadi. Pagi-pagi. Hujan tak, hujan tak power. Tak hujan tak power ni. Dekat diri ni. Stop. Orang gila nak habis kan? Habis lah. Buka game lah. Oh, ni kena kecap nanti ni aurat. Kena share kat kawan-kawan korang, kat pakcik-pakcik korang, semualah yang korang kenal. So, dari satu korang kena suruh diorang follow IG STRNGR dengan subscribe YouTube STRNGR Skateboarding. Lepas tu, lepas 1K, barulah kita announce contest.